EA 60 kilo. Ha? Ah, 19 lah. Mangan kadang. Kumpul 18 ya. Makan orang pak, okey, apa dah awak? Angan lah aku. Ha, macam apa? Yang kau ngompai macam apa? Kalau sama orang, dia berkata orang lagi. Ilo hino la pare. Awak yang road berarti ya? Nanti listrik apa? Ha? Nanti listrik apa? Yang ke dah enak. Lah di lom lah nak wajib sudah view. Ino kan rata-rata awak kau lebih mendung ino. Saya tu bayang tadi. Road tong ngemadi. Bang, ngemadi. Damar lah. Ayo. Awai mandu, mana nak? Kan awai lu. Ya, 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 ampun. Di luar dah, nak? Nyalah bahati lah. Ya. Jangan berlalu ke dia. Yuk.
kita nak